Betul. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersua kita di dalam slide Salam Duha Madrasah Darul Mumtaz. Hari ini saya akan berkongsi beberapa hadis. Semoga kita mendapat manfaat daripada hadis ini. Okey, mari kita sama-sama menghayati hadis yang akan saya bacakan. Hadis yang pertama menceritakan tentang manusia paling dicintai dan bermanfaat. Apa maksud manusia paling dicintai dan bermanfaat ni? Okey. Hadisnya berbunyi, an Ibnu Umar anna rajula jaa ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah ayyun nas ahabbu ila Allah wa ayyul a'mal ahabbu ila Allah azza wa jalla. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahabbun nas ila Allah ta'ala anfa'uhum lin-nas wa ahabbul a'mal ila Allah ta'ala sururun tudkhiluhu 'alal muslim aw takashifu anhu qurbatan aw taqdi anhu daynan aw tatrudu anhu ju'an wal an amshiya ma'a akhi fi hajatin ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadzal masjid, yakni Masjidil Madinah syahran. Daripada Ibnu Umar bahawasanya ada seorang laki-laki yang mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia berkata, "Wahai Rasulullah, manusia apa yang paling dicintai oleh Allah dan amal apa yang paling dicintai oleh Allah?" Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, manusia yang paling dicintai oleh Allah adalah yang paling memberi manfaat bagi manusia lain. Adapun amalan yang paling dicintai oleh Allah adalah membuat muslim yang lain bahagia, mengangkat kesusahan orang lain, membayarkan hutangnya atau menghilangkan rasa laparnya. Sesungguhnya aku berjalan bersama saudaraku yang muslim untuk suatu keperluan lebih aku cintai daripada beriktikaf di masjid ini, Masjid Nabawi, selama sebulan penuh. Okey, yang tu maksud dia. Apa yang kita boleh ambil daripada hadis ini, pengajaran yang pertama, manusia yang paling dicintai oleh Allah adalah yang paling memberikan manfaat kepada manusia lain. Okey, Allah paling suka kepada orang yang memberi manfaat dekat orang lain. Hidup dia boleh bagi manfaat kepada orang lain. Yang kedua, amalan manusia yang paling dicintai oleh Allah adalah apabila perbuatannya menjadikan orang lain bahagia. Kalau kita nak Allah sayang kita, kita boleh buat beberapa amalan ni untuk buat orang lain bahagia. Yang pertama sekali, memberi bantuan dan pertolongan kepada orang dalam kesusahan atau kesulitan sehingga kesusahan itu terangkat. Kita tolong orang. Kalau orang ada dalam kesusahan, kita tolong. Yang kedua, menghilangkan rasa lapar orang yang susah dengan memberikan makanan dan minuman. Okey, pengajaran yang seterusnya, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih suka berjalan bersama seorang muslim yang memenuhi sesuatu keperluan daripada beriktikaf di Masjid Nabawi selama sebulan. Jadi marilah kita menjadi orang yang dicintai Allah dan sentiasa memberi manfaat kepada orang lain. Seterusnya, hadis yang kedua, jadilah orang yang diredai Allah, bukan dibenci. Yang pertama tadi, kita jadi orang yang paling dicintai dengan kita bagi manfaat kepada orang lain. Yang kedua ni, kita kena jadi orang yang diredai Allah, bukan orang yang dibenci oleh Allah. Hadisnya ialah An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala
qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah yarda lakum salasan wa yaskhatu lakum salasan, yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi syai'an wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa an tunasihu man wallahu Allah amrakum wa yaskhatu lakum. Qila wa qala wa idha'atal mali wa kasratas su'al. Bermaksud, hadis ini bermaksud daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah meredai kalian dalam 3 perkara dan benci kalian dalam 3 perkara. Allah meredai kalian jika kalian beribadah kepadanya dan tidak menyekutukannya dengan sesuatu, jika kalian berpegang teguh kepada agamanya dan tidak berpecah belah, dan jika kalian menasihati kepada orang yang diserahkan kepadanya urusanmu. Dan Allah membenci kalian dari sikap percaya kepada kabar yang tidak tentu sumbernya, banyak bertanya tentang perkara yang tidak perlu, dan memboroskan harta. Hadis ni ada 3 benda yang diridai oleh Allah dan ada 3 benda yang dibenci oleh Allah. Daripada hadis ni, pengajaran yang pertama kita dapat adalah Allah meridai seseorang apabila ia melakukan 3 perkara. Apa yang 3 perkara yang Allah redha tu? Yang pertama, kita beribadah kepada Allah dan tidak menyekutukan dengan sesuatu. Kita taat kepada Allah dan kita tak menyekutukan Allah ataupun mensyirikkan Allah. Yang kedua, berpegang teguh kepada agama Allah dan tidak berpecah belah. Seterusnya, saling menasihati dan melaksanakan kewajipan dan tanggungjawab sebagai hamba dan khalifah. Kita saling menasihati antara satu sama lain dan melaksanakan kewajipan yang kita kena buatlah sebagai hamba Allah kat muka bumi ni. Seterusnya, yang kedua adalah Allah membenci seseorang apabila ia melakukan 3 perkara. Yang tadi Allah redha dengan 3 perkara dan Allah benci pula dengan 3 perkara. Yang pertama, percaya kepada kabar angin, maklumat atau info yang tidak tentu sumbernya, sama ada dalam bentuk pertuturan maupun tulisan. Sekarang ni dunia akhir zaman ni banyak yang kita kongsi, kita tak tahu pun benda tu sahih ke tak, kita kongsi sebab kita ada teknologi yang mudah. Contohnya Facebook. Kalau kita dapat apa-apa maklumat, tak tahu lagi benda tu betul atau tak, kita dah kongsi, share banyak-banyak. Jadi kita tak boleh buat. Kalau kita tak tahu benda tu betul ke tak, kita tak boleh nak kongsi. Kena dapat kesahihan dulu. Yang kedua, banyak bertanya tentang perkara yang tidak perlu sehingga menyusahkan orang lain untuk beramal. Kalau dah macam contoh satu benda tu dah ada dah, kita tak payah nak tanya macam ni ke, macam tu ke, tak perlu dah. Kita ikut je sebab nanti akan menyebabkan susah untuk kita beramal dengan sesuatu benda tu. Yang seterusnya, membazir atau boros dalam membelanjakan harta. Yang ni 3 benda yang Allah benci. Tadi menyebabkan kabar angin, yang tak tahu info yang sahih. Yang kedua, tanya benda yang tak perlu pun sehingga kita jadi susah untuk beramal. Yang ketiga, kita memboros dan membelanjakan harta. Yang seterusnya, hadis yang ketiga, ada 3 hadis. Dosa orang yang memulakan celaan. Dosa orang yang memulakan celaan. Hadisnya berbunyi an Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mustabbani ma qala fa'ala badi'i ma lam ya'tadil mazlum. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, 2 orang yang saling mencela, maka dosanya atas orang yang memulainya terlebih dahulu
selama yang dizalimi tidak membalasnya. Maksudnya kalau kita kata ke orang, selagi orang tu tak balas, kita lah kena dosa tu. Kita yang dapat dosa tu. Okay, apa yang kita dapat daripada hadis ni? Pengajaran yang pertama, Islam melarang perbuatan menghina dan mencela sesama Islam. Mencela orang, menghina orang ni kan memang tak elok lah. Jadi Islam larang benda ni. Yang kedua, orang yang saling mencela, maka dosa perbuatan tersebut ke atas orang yang memulakan celaan terlebih dahulu, selama orang yang dicela tidak membalasnya. Kalau kita duk kata ke orang, orang tu tak balas apa yang kita kata, kita maki dia ke, cela dia ke, cakap benda yang tak elok pasal dia, selagi kita tak balas, kita lah kena tanggung semua dosa yang kita kata tu. Seterusnya, yang last sekali, bersabar dengan celaan dan hinaan orang lain akan mendatangkan ganjaran pahala. Kalau orang kata kat kita balik, kita sabar, kita jangan duk balas balik apa yang orang kata tu. Sebab kita akan mendapat ganjaran pahala. Jadi, jangan menjadi orang yang berdosa kerana mencela dan menghina orang lain. Okay, yang tu 3 hadis yang saya kongsikan. Semoga dapat kita beramal. Okey, di kesempatan ini saya ingin membuat satu pengumuman. Madrasah Darul Mumtaz kini membuka peluang bagi kemasukan pelajar baharu bagi tahun 2021. Terbuka kepada pelajar sekolah rendah dan menengah dari darjah 1 hinggalah ke tingkatan 5. Marilah sama-sama mendidik anak-anak kita ke arah pendidikan seimbang dunia dan akhirat, iaitu di sini Madrasah Darul Mumtaz. Tuan-tuan dan puan-puan. Okey, saya akan bacakan satu hadis. An Mu'az anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala sa'unabbi'uka bi abwabin min khairis sawm jannatun was sadaqatu tudfi'ul khati'ata kama yudfi'ul ma'un nar wa qiyamul 'abdi minal lail. Daripada Mu'az bin Jabal bahawa Nabi SAW bersabda, aku akan memberitahu kepadamu pintu-pintu kebaikan, iaitu puasa adalah perisai, sedekah meleburkan dosa seperti air memadamkan api, dan seorang hamba bangun di malam hari. Okay, pengajaran daripada hadis ni, pelbagai pintu kebaikan dianugerahkan kepada orang mukmin, antaranya ibadat puasa, sedekah dan qiyamul lail. Yang kedua, ibadat puasa adalah pintu kebaikan yang menjadi benteng atau perisai seorang mukmin daripada melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah. Yang ketiga, ibadah sedekah pula adalah pintu kebaikan seorang mukmin yang boleh menjadi penghapus daripada dosa. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ittaqun nara walau bisyiqqin tamratin. Hindarilah neraka meskipun dengan sebelah biji kurma. Yang keempat, menghidupkan malam qiyamul lail dengan melakukan salat sunat, tilawah Al-Quran, berzikir, memohon ampun dan berdoa merupakan pintu kebaikan seorang mukmin untuk membina kekuatan rohani. Okey, setakat ini sahaja untuk hari ini. Selamat beramal. Terima kasih.